Tutup ni dia. Bayau. Green pun bayau. Ye, kaya. Hey guys, 10, 9, 8, 2, 1. Maria, jangan kemenung. Maria, woy, bangun. Ini jangan berbukuk belakang tu aja. Ini anda bertugas sekarang, go. Dua minit anda bermula sekarang. I'm just gonna ask each and every one of you the kiraan, but please do not compare korang punya dengan orang sebelah. 9 ke 16. Okay, Lin, 9 ke 14 10 ke 15. Wow, 5 ke 15. 16 ke 25. Good job. 10 ke 17. 13 ke 18. Good job. 12 ke 15. Good job. 7 ke 27. Right? 15. Keep it tight every day and I